Tu kita boleh tengok tu air. Ambil timah tu macam tak ni. Tunjuk. So kita flush tangki yang dalam outdoor. Subscribe dan tekan butang loceng. Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita nak cuci tangki filter ni, water wash, outdoor filter. So macam mana kita nak tukar dia? So apa yang kita buat? Mula-mula pasang dia punya tuil dia apa ni. Dia ada dalam ni, dia ada bahagian kita pasang bagi masuk lah. Okey. Lepas tu sediakan satu pipe ni untuk out, pipe keluar. So kita buka dah. Si. So kita boleh tengok tu air. Ambil timah tu macam tak ni. Tunjuk. So kita flush tangki yang dalam outdoor. Macam ni. Kalau kita tak tapis ni memang masuk dalam rumah kala ni. Air akan jadi jernih boleh ya. Ni. Tu. Kita boleh ubah. Ni backwash. Dia ada backwash. Cuci hak belakang keliru. Fast rinse. Ada lagi. Cuba nak pasang. Tengok. So dekat sini dia ada backwash, fast rinse. Ni masuk kat sini untuk filter balik. Dah ayak dah nak kita cuci filter ni. So kita tengok ayak dia tu. Color apa tu? Okey, jangan lupa subscribe dan tekan butang like. Sekian.
sekian, sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.